Baik Kita pergi mencari Lima faedah daripada ayat yang mulia ini Yang pertama Wa ila madiana akhawm syu'iba Qala ya qawmi abudullah Jadi Allah Ta'ala hutuskan Kepada penduduk Madian saudara mereka Daripada keturunan mereka Siapa dia? Nabi Syu'ib Syu'ib jadi bila mari anak beranak Nabi Syuaib menggunakan pendekatan ya kaum eh anak anak kita. Mari jangan pecah buat kita. Jadi kisah Nabi Syuaib ini adalah kisah yang kelima dalam surah Al-Araf. Dia duduk di mana? Tanduk. Jadi uh, Syuaib, nama dia Syuaib Ibnu Mikit. Gitu kau baca Al-Quran lah. Bin Yasjur Wahwa min anbiya'il Arab Dia ni nabi Bangsa Arab nah, Dia tidak banyak Ya dia, dia bangsa Arab ni sebab apa? Sebab dia awal lagi Zukira fil Quran Disebut nama syu'id Sebelah kali dalam Quran Sebelah kali disebut nama dalam Quran Detail dia ada dalam kitab ni Dalam kitab Al-Munir ni ada sini wa kanat bi'satuhu dia syu'ib dibangkitkan selepas maaf qabla zamani musa dia dulu pada musa lagi sebab dalilnya buktinya setelah Allah Taala cerita lima orang nabi ni setelah apa ni mencerita lima orang nabi barulah dia mari ayat 103 dalam surah al-arah nanti baru sampai ayat summa ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina ila fir'aun wa malai nah, itu analisa lah. analisa pengkaji sejarah kata uh, syu'id sebelum daripada zaman Nabi Musa belum fir'aun Musa Adapun pun madian madian itu sendiri daripada sulalah Madian daripada keturunan Madian bin Ibrahim alaihi salam dia duduk di satu bandar nama dia Madian dekat dengan Ma'an di Jordan sekarang di Jordan masih ada waktu anda pergi melawak dulu apa ni gaib bawa lah pergi dia kata ni kubur Nabi Shu'ib masalah kubur Nabi kita tak tak boleh nak nak yakin sebab Allah Ta'ala sembunyikan kedudukan mereka takut dipuja, digosok tapi hanya gosok saja ah, kata orang okay, licin lemung orang oh, kata, kata licin lemung ni licin kubur tu pakat dia gosok tapi pergi, kita pergilah dah orang kata sini kubur suat kita pergi mereka nak pergi melawat ke lawatan ada dia panggil Qaliyah Madian di Jordan sekarang boleh pergi siapa-siapa dia ada anak Jordan pergi jalan melawat bila-bila tengok lawat mati tu Puak -puak -awak buat-buat kura hok kena balik bumi tu. Nah. Ha jadi penyakit buat dia ni sirik, mengurangkan kesukatan dan timbangan dan mereka juga Allah merupakan orang gagah perkasa juga. Dan di antara kelebihan Syuaib, ha tanda ni. dia punya kelebihan mukjizat dia quwwatul bayani wal bara'ah petah berhujah orang okay, orang okay, petah berhujah kalau berdebat tu sehingga Nabi Syuaib dikenali dengan nama Khatibul Anbiya ha oh, Khatibul Anbiya pigba apa ni dia panggil pemidatu di kalangan nabi pemidatu dia tak ajar Nabi Musa dia cakap tak kuat lepas tu dia bawa Harun so cakap dengan Fir'aun nah, jadi ini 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 pandangan Ibnu Katsir lah wallahu a'lam. Baiklah, kalau kita nak cari lagi cerita ni panjang. Kita pun tak larang nak panjang-panjang dah. Masa kita sudah terhad. Baiklah, kaum Nabi Syuaib ni perangai dia juga apa dia? Tadilah. Ada tambahan isu al-muamalat, isu muamalat. Baik. Kita pergi kepada yang kedua. Faedah yang kedua, Ada yang kedua Nabi Syuhi kata hmm, Ya qawmi abudullah Ma lakum min ilahin lain. Baik, Ingat kita kena besarkan isu ni Setiap Nabi dia punya dakwah dia Tauhid kepada Allah Azza wa Jalla Tauhid kepada Allah ha, Jadi um, Bila orang itu tauhid maka perjalanan hidup dia aman tenang sebab kita ada garis panduan daripada Allah Azza wa Jalla setiap kaum tak ada Taurat ada Injil ada kitab dia ada suhuf maknanya mereka duduk di bawah panduan daripada Allah Azza wa Jalla jadi dan setiap kaum dia akan bincang tentang isu dalam kampung dia Nabi Lut atak tunazukran muni bahasa jenis mayatan Nabi Syuaib ni selepas daripada tauhid isu besar yang berlaku dalam kampung dia mengurangkan sukatan dan timan. maka itu hak dia tegur dulu dalam isu ni dengar ni pelajar ini adalah merupakan peranan para pendakwah khatib pemidatu pengkuliah kita kena sebut isu yang berlaku dalam masyarakat sebut dalam kampung ni orang suka berapa? Suka pelaga ayam ke? Gawe dia pelaga ayam ni dah. Dia main pelaga kan ayam. Orang suka berjudi. Orang tak ada kerja sini duduk lepo, eh, pergi masjid Jadi khatib bila bila bercakap kena mula tajuk dulu. Karena itulah hana dalam cadangan kita lah kepada pihak yang bertanggungjawab ni kita kata khutubah jumaat kita ni khutubah jumaat kita ni kita kena kena apa kita kena isu tempatan tu kena ada kena bagi ruang kepada khatib-khatib yang boleh bercakap sebut isu-isu semasa yang berlaku di tempat masing-masing tak sama kapur ada kapur ni suka berlagu ayah ada kapur ni bahasa jenis main mengaporiori macam-macam dah keteng pekoda jadi kita kena isu semasa mesti sebut Dan, kalau kita pakai ung gitu ya jadi tak ada lah isu semasa Dan, ini pentingnya dalam uslub dakwah setiap tempat ada penyakit dia ya. mesti setiap tempat ada penyakit dia ya. penyakit ni ada pekodoh, penyakit ni ada macam-macam ya, ya orang Arab kata al junun funum gila tu banyak macam penyakit tu banyak jenis jadi penyakit kita pendakwah ingat molek kena peka dengan isu semasa ini ini dia panggil uh, faedah kita yang ditafsir kemudian timbul dalam ayat nanti ada perbahasan wa ila madiana akhahum shuaiba tengok ayat ni tu wa ila madiana akhahum shuaiba satu lagi ayat galdzaba ashabul aikatil til mursalin siapa kau ashabul aika adakah dia kaum shuaib yang sama atau orang lain ha mai kita ngaji sikit belajar sikit wal ulama mukhtalifun para ulama pengkaji sejarah berbeza pandangan siapa ke ashabul aikah adakah ashabul aikah ni penduduk madian itu sendiri ataupun orang lain maknanya kalau penduduk madiannya sama cuma dia pergi duduk main di pokok aikah duduk mojo situ maka Nabi Shu'ib hanya diantar kepada umat umat yang satu umat madian tapi puak-puak ni pergi duduk sembah pokok aikah nah, satu jadi ada juga ulama kata dah ashabul aikah tu kapulai maknanya Nabi Suhaib Allah Ta'ala hantar mari kepada dua kumpulan ashab madian dan ashabul aikah nah, jadi inilah kebanyakan ulama wa aksarul ulama mengatakan bahawa dah umat satu ya Umat dia satu Umat dia kaum Madian Kaumnya Madian Tetapi Ya'budu na'aikah Dia pergi semua pokok Dia kata sajaran multafa Pokok Macam mana kita cek dalam internet Mari cari tak jumpa pokok Pokok Aikah sebelah mana Dia kata pokok Hop hop Gugu besar gitu Lepas tu pakat hidup nyembah situ nah, Macam lo ni lah <laughs> Lo ni kaya di mana ada pokok Di situ ada ada kuil ke apa ke apa tu rumah tempat orang nyembah gitulah jadi ashabul aikah ni orang madian juga tapi dia pergi sembah sembah apa dia sembah pokok aikah wallahu alam maknanya kalau kita tengok dari pandangan majoriti ulama ni satu ya umatnya satu tapi perbuatannya sembah selain daripada sembah pokok di siri dia juga jahat dari sudut muamalat jahat dari sudut muamalat baiklah yang keempat faedah yang keempat wala taq'udu bi siratin larangan daripada duduk menunggu orang di tengah jalan dia panggil mengganggu orang jangan lah macam macam lah kalau zaman dakwah dulu dia suka orang nak pergi nak pergi jumpa Nabi Shu'ib nak pergi belajar Islam semua tu ganggu gangguan ganggu belakang jadi kita kena kata hak jalan tu ada pasal tu tidak dibenarkan parking kereta tengah jalan mari duk merempik atas jalan raya tak boleh kalau dia lebuh raya dia ada link hak tadi kita mandu Malaysia ni hak kanan tu laju sekali lorong tengah lorong kiri lorong hak untuk emergency ada kita kena tahu hak hak setiap lorong tu ada hak dia kalau kita nak nak ambil dari sudut fizikal lah tapi kalau kita nak ambil dari sudut dakwah maka jelahlah bawa mu jangan sekat jangan sekat orang daripada jalan Allah ataupun dari sudut fizikal mu jangan sekat jalan orang jangan sekat ni dah mula dah bila tengok bila tengok apa ni orang dah maju kawasan ni ha ah mula jalan nak sempit rumah besar jalan tak ada lalu ni banyak kita masuk dari kawasan perumahan rumah besar banggelu-banggelu tapi jalan sepi masih-masih buat pagar tu macam tembok penjara belakang eh ini tanah saya tanah saya ni siapa dia lah mula lalu ke di bandar tanah saya dia tanah saya akhir kali ha? lipat cermin kereta nak masuk nak selisih kena lipat cermin sebab pagar besar-besar tak ada asset ini nah, banyaklah cerita bila-bila cerita so, Nabi Syuaib pun kita kena klik juga kapur kita itu dia panggil isu semasa ha, nak kata apa hei buat hmm, baik yang terakhir sekali Allah Ta'ala bagi amaran wa inkana ta'ifatum kalau lah mereka sekumpulan orang yang beriman sekumpulan lagi kerah pala lawan juga lawan juga lawan juga fasbiru kita pendakwa sabar teruskan perjalanan hatta yahkum Allah sehingga Allah Taala putuskan di antara kita sama ada kita menang atau kita tewas syahid ataupun dakwah kita terhalang kita hanya dapat pahala berdakwah dan pahala menyampaikan alhamdulillah tidak ada bagi pendakwah ni kerugian dalam dunia tidak ada bagi pendakwah ni rugi di mana-mana yang ruginya orang oh, tawah oh, hijau hayya binah mari kita berdakwah ajak manusia ke jalan Allah ajak manusia kembali kepada kitab Allah kembali kepada sunnah Nabi SAW ada jalan yang subuh ada jalan yang baik kita tukar giat jalan berliku kita kita panggil lo apa ni giat kalau tersekat terus berhenti dulu sementara tapi enjin jangan dimatikan itu bahasa falsafah pendakwah-pendakwah uh, zaman kita ni di antara pendakwah zaman kita ni yang suka sebut analogi lagu ni almarhum tuan guru ni aml Aziz rahimahullahu taala banyak pembaharuan-pembaharuan yang dia buat akhir kali orang lupa kepada kebaikan itu banyak benda-benda lain berubah selepas dia tidak ada kita kata kita doakan kebaikan untuk dia dia kata apa kita ni kalau kita berjalan sampai waktu di, di tempat talih jalan trafik light merah berhenti tapi engine jangan mati itu bahasa analogi dia maknanya waktu dakwah kita ni boleh kita pergi terhalang sebab apa-apa macam-macam halang yang ada ni kita pun tahulah nak masuk sini tak boleh masuk masuk boleh makan nak mengajar tak boleh contoh kita berhenti dulu sementara engine hidup tunggu api hijau jalan balik analogi yang cukup baik maknanya pendakwah ni tak boleh firam hmm. biarlah orang tak boleh mengajar pakai putih no lah ni ni alat depan kita ada online ada tak boleh pergi fizikal kita pergi alam maya kalau maya kena sekat juga insyaAllah lepas masa tu ada lagi alat-alat lain yang yang tumbuh insyaAllah lampu merah berhenti seketika enjin jangan dimatikan Allahu Akbar Rahimahullah Allah Ta'ala rahmat kepada para pendakwah kita Yang telah melalui lorong-lorong halangan yang begitu dahsyat Mereka telah melaksanakan tugas Kita sambung balik apa yang terhenti di situ InsyaAllah Kita sambung Tamatlah ini perbincangan kita Lima faedah